A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala udwana 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir, La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahil syafi, Bismillahil kafi, Bismillahil mu'afi, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fi ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Alhamdulillah, syukur. Dan saudara Jasni Ahmad patah balik ke pingat emas, ya. Dah lama dia tak dapat pingat emas. Hari ni Jasni Ahmad orang pertama menyapa Taubah. Terima kasih Jasni Ahmad, diikuti oleh Nizam Yaakob, Cik Yusof, Alam Ahmad, ramai lelaki bagi-bagi ni, ya. Zavia Domiri, Hafizatul Suhaila, Nur Suraya, Rafidah Hassan, Puan Zainun pun top 10. Alhamdulillah, ya, daripada Canberra, Singapura. Nur Amalina Fiz NHR, Yanti Rahim. Yanti dah ada. Terima kasih Yanti, ya. Syukur, mudah-mudahan kita dapat manfaat. Azlinda Harun, ya, Siti Afsah Kula, Nur Aziah Madum, Suryati Mahadan, Ramini Hussein, Mat Rushdan, Jaja Azim, Nuryati Ibrahim. 237 orang dalam kelas. Masya Allah, subhanallah. Minit pertama, Syaril Jazatul, Syarili Lizatul Adayu. Nama beda kan senang, berbelit lidah tu apa. Beda, Mina, senang sebut. Anim, Syikin Tajuddin, Muhammad Rajiz Haji Muhid, ya, Wafa Nurul, Joha Joib, Erin Mat Said, Supiyatun Sartum, Jawa ni, ya, Syida Lazim, Nur Azizah, ya, Mat Rushdan, Faridah Jonet, Rosnah Jusan, Zetidin, Lisjan, Azwan Haji Anwar, Masya Allah, Ahfaz, ya, Nana Ima Ahmad, Farid Hassan, Siti Hajar Sumarsih Syukarni, Nur Asma Haliza, Isha Humairah. Isha banyak bagi bunga kat tu abah, ya. Isha Humairah, Asmarina Kak Cik, ya, Yi Masterpiece tu dia, masterpiece kau. Izan Harmonis, Siti Afsakula, Nur J Musa, Zainab Hassan, ya. Siti ni 289 orang dalam kelas. Dan untuk mereka yang beri salam pada Tok Abah jawab dengan jawapan yang mudah-mudahan sempurna. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanu. Mudah-mudahan, ya, pahala kita sempurna juga. Amin. Okay, today is 21st of August. This is a Saturday. Yeah, so we must keep on moving. So tajuk pagi ni pun Tok Abah malam tadi masa dah baring, masa nak tidur sekitar 1.45 pagi. 1.45 Tok Abah dapat apa tajuk nak buat pagi ni. Point dah ada, tajuk tak ada. Jadi tajuk dapat pada pukul 1.45 sambil baring. Ingat pula pagi ni, ya, jom besarkan bahtera untuk melayari lautan kehidupan. Jom besarkan bahtera untuk melayari, ya, lautan kehidupan. Because I kept repeating, ya, not that the wave ataupun the storm is that big, but our boat is so small. Bukan ombak, ya, bukan ombak yang besar, tetapi perahu kita yang kecil. Bukan masalah yang besar, jiwa kita yang kerdil, usaha kita yang kerdil, iman kita yang tipis, semangat kita yang koyak, ya, itu maksudnya. Jadi untuk mengatasi, untuk melawan kata-kata itu, bukan ombak yang besar, perahu kita kecil. So, oleh kerana perahu kita kecil, hari ni jom besarkan bahtera. Jangan pakai perahu lagi. Awak nak pergi ke lautan, macam mana pakai perahu, tenggelam lah. Jom besarkan bahtera, besarkan kapal untuk melayari lautan kehidupan. So this is the antithesis, ya, antithesis kepada bukan ombak yang besar, tapi perahu kita yang kecil. Justru hari ni jom besarkan bahtera untuk melayari kehidupan. Alright? Okay, itu sebabnya the context. Jadi apa pun kita nak bincang kena ada konteks. Jadi orang faham apa benda pula besarkan bahtera, apa benda Fadil akan cakap ni. Sebab
Tok Abah selalu sebut, ya. Bukannya ombak besar, perahu kita kecil. Jadi sekarang macam nak besarkan bahtera? Now. So Intan Sumaya, terima kasih. Oh ya, Intan Sumaya yang selalukan pesan pada semua sahabat dia. Like dan share. Jom like dan share. Jom like dan share. Ya. Sekarang dah ada 382 orang dalam kelas. Kita nak dapat 1K lebih hari ni. 1,000 lebih. Maklumlah hari Sabtu, hujung minggu. Ya. Dan kita dalam pertengahan bulan biasanya dah mula kering. Bukan pertengahan bulan, hujung bulan. Dah kering dah kalau yang makan gaji. Tapi ingat, yang tak ada gaji tapi ada rezeki, kita semua ada rezeki. Walaupun tak bergaji, walaupun tak bekerja, walaupun apa pun, ada rezeki dengan syarat doa, usaha, tawakal Tuhan Allah. Jangan kata duit, duit. Kita kena doa, kena usaha, kena istiqamah dan dengan penuh keimanan, dan kita tawakal Tuhan Allah. Orang bertawakal selesai masalah. Bertawakal selepas usaha, Aida Rohaida, Shima Osman, Wawa Mujai, dan yang lainnya. Jom kita move on. 416 in class. Please like and share. Oh, tu belum tak apa, terlupa. Selalu terlupa, ya. Jadi, penaja kadang kecil hati. FB Live kita pagi ni ditajuk oleh Premium Chocolate. Premium Chocolate, minuman yang lazat dan sehat. Minum secawan, pasti tertawan. Dan semalam, Tok Abah bincang dengan dia punya producer ni. Dengan dia punya pengasas kopi Premium Chocolate ni. Dia ni perasa minuman perasa coklat, ada kopi hijau dan ada ingredient yang menyebabkan kita mudah kenyang 6-8 jam, jadi kurang makan insyaAllah, lawas perut. Yang paling penting lazat dan kita bertenaga insyaAllah. Dan semalam dapat idea, orang jadi sehat, slim badan bukan sebab minum kopi, minum pil kurus, bukan. Sebab dia mengubah dia punya tabiat. Jadi tabiat yang healthy habit. Jadi mudah-mudahan asbab, itu yang Tok Abah bagi idea pada dia semalam. Asbab kita minum Chocolate Premium ni, Premium Chocolate ni, jadi asbab ataupun pencetus perubahan positif ke arah hidup yang lebih sihat. Jadi bila hidup kita lebih sihat, overall kita sihat. Bukan sebab minum kopi, bukan sebab pil itu, pil ni, bukan. We must change the whole concept, the whole body system, the whole normal behavior. Gitu. Jadi mudah-mudahan kata tu, Premium Chocolate sebagai pencetus perubahan. Dia tidak mengubah, yang mengubah diri kita. Semua dengan izin Allah. Syafiq Ibrahim, terima kasih. Dan mudah-mudahan Ustaz Nazrin, my staff, dah bubuh link ke atas untuk dapatkan. Bagaimana orang tanya macam mana dapatkan dah ada. Zainab Hassan dah cuba, dia kata sedap. Untuk sahur pun membantu. Dia kata sedap dan memang mengenyangkan. Amin ya rabbal alamin. Jadi link ke atas ada 3. Pertama tentang Premium Chocolate, yang kedua tentang buku-buku yang Tok Abah galakkan, dan yang pertama atas sekali Tok Abah punya webinar dah dekat ni, 25 Rabu depan, ya. The time is running short. Tell your boss untuk minta sponsor dari bos akan sponsor kalau you minta. Tak payah guling-guling menangis-nangis, tak payah ni. Bos nak bagi program mengurus stres dengan cara yang magical masa pandemik untuk dapat prestasi lebih hebat dalam kerjaya, dan of course prestasi hebat dalam kerja bermula dengan prestasi yang lebih aman damai di rumah tangga. Everything begins at home. Everything begins at home. Sebab rumah tangga adalah sel atau unit yang terkecil dalam pembangunan dunia. If you want peace in the world, kata Mother Teresa, go back to your home and love your family. So Abah ingat kata dia, ya, sebab 3 malam yang lepas tu Abah search kat internet. Mother Teresa kata apa? Kalau kamu nak mendamaikan dunia, baliklah ke rumah dan kasihi keluarga kamu. Sebab bila setiap keluarga dalam dunia berkasih sayang, setiap keluarga aman damai dunia ini. Nak jadi pemimpin, jadi Perdana Menteri ke apa ke, untuk dalam sebuah negara, untuk jadi yang terbaik, mulakan dengan kepemimpinan dalam rumah dahulu. Siapa kata? Itu ulama katalah. Tok Abah pinjam aja. Kita mana tahu. Nur Rashid, Haji Ibrahim, Zainab, ini dia Zainab Hassan. Zainab Hassan tadi yang Tok Abah baru sebut tadi. Dia yang minum Chocolate Premium. Dia kata memang sedap dan boleh buat untuk sahur. Omar Yahya, Juliana Jo, Atik Alwirjo, Nur Rashid, Haji Ibrahim, Maisiyah Salmi, lepas tu Najmi Suhaida, Nur Hamiza, Muhammad Rajis, Haji Muhid dan geng-geng lainnya. We have now 485 in class. Okay, good. Okay, so almost 500, almost half K. So let's go on. Azam Mirza, terima kasih. Bismillah.
Everything you do with bismillah, mudah-mudahan dengan nama Allah, maka Allah akan mudahkan kita untuk rapat dengannya dan buat apa pun ikut syariah compliant. Barang siapa merapatkan diri dengan Allah, dia akan jauh daripada setan. Dan Allah akan rapatkan diri kita dengan semua orang yang signifikan yang akan membawa perubahan pada diri kita. Okey? Dan kata Paulo Coelho, ni sebenarnya kata guru Tok Abah sebenarnya. Dan nanti Tok Abah sebut apa kata ulama. Kata Paulo Coelho, jika kita berusaha menjadi lebih baik daripada yang lepas, maka semua yang ada di sekitar kita akan berubah menjadi bertambah baik. When we start changing positively, insyaAllah all the living being, manusia, binatang, serangga, all the living beings around us will change accordingly. Itu kata Paulo Coelho, kata guru Tok Abah, Allahyarham Ustaz Harundin, dia kata apa? Bila kamu Muhammad Fadilah berubah luar dan dalam secara istiqamah, Allah akan ubah semua makhluk di sekitar kamu. Dan kamu kalau orang yang baik, ular tedung pun tak kacau kamu. Kalau kamu orang baik, tabuan tanah pun tak akan sengat kamu. Itu kata ulama. Dan Tok Abah pegang tu sejak bila? Sejak tahun 85. Tok Abah pegang tu, kalau kita orang baik, mudah-mudahan orang pun tak kacau kita dengan sengaja. Ular tedung tak patuk kita, insya-Allah. Dan serangga pun tak perlu kacau kita, sebab semua ujian, mihnah, musibah ini sebab Allah nak kafarahkan dosa kita. Jadi kalau kita dah bertambah baik, contohnya itulah, kata Hasan Basri, Tok Abah ulang dah 1000 kali, solat, taubat, istighfar tiap malam, maka kita akan dijauhi oleh all this, kata tu, mihnah ataupun ujian. Tapi jangan takut. Bila seorang wanita bertanya pada Tok Abah 2 hari lepas dalam satu webinar, saya dah berubah dah, tapi kenapa Allah masih uji saya, Tok Abah? Dia tanya soalan yang bagus. Saya dah berubah. Dah solat taubat. Yang Tok Abah pesan tu saya buat dah. Solat taubat, istighfar, sedekah subuh. Tahniah untuk mereka yang sedekah subuh pagi tadi. Dan kalau belum sempat, niat sekarang. Niat, aku akan sedekah subuh lepas ni. Walaupun dah lepas subuh. Never mind, dah niat sekarang. Masih ada waktu subuh. Baru habis. Baru nak habis. No problem. Allah tahulah. So, kenapa saya masih diuji? Sedih sangat muka dia. Saya dah berubah dah. Tapi ada pula seorang lagi bertanya. Dulu masa saya relax, tinggal sembahyang, saya nakal. Okey je. Tak ada masalah. Bila saya mula pakai hijab, mula pakai sembahyang, ada orang mula kacau, dapat masalah, orang fitnah orang. Kenapa bila saya nak jadi baik, saya dapat makin teruk ujian? Dulu masa tak baik, kata dia lah. Masa tak baik, kenapa Allah tak uji? Lepas tu Tok Abah pun tanya, okey, soalan yang sangat baik. Tok Abah nak sebut 3 perkara. Lepas tu you jawab sendiri soalan you. You jawab sendiri. Kenapa awak diuji? Pertama, Nabi sebut Allah bila kasih akan hambanya, hambanya akan diuji. Jadi ujian tu baik ke tak baik? Allah sabda Rasul, kalau sayang akan hambanya, hambanya akan diuji. Jadi ujian itu tanda Allah sayang kat kita. Bagus ke tak bagus? Bagus ke tak bagus? You jawab. Jawab sendiri Yang kedua, Nabi bersabda, hadis riwayat Bukhari, kalau Allah nak bagi awak kebaikan, dimulakan dengan ujian dan musibah. Ada orang yang kedah diuji dengan air, kepala air, whatever lah they call it, macam-macam kesian, ada yang meninggal dan sebagainya, teruk. Lepas ni, dengan syarat kita berubah, kita insaf, kita overhaul diri, pasti kebaikan akan datang. Sebab janji Allah melalui Rasulnya, Allah bila nak bagi kebaikan pada hambanya, dia mulakan dengan musibah. Allah bila nak bagi kebaikan kepada hambanya, dia mulakan musibah. 2. Yang ketiga, sabda Rasul. Cakap pelakam saya tak payah sibuk dengar. Sabda Rasul kena dengar, hayati, dan kita kata imani. Kita beriman dengan kata-kata Nabi. Apa kata Nabi? Dan bila Allah bagi awak satu ujian kecil, sebenarnya untuk mengelakkan daripada ujian yang lebih besar. Dah 3 hadis Tok Abah sebut. So soalan awak tadi, kenapa kita diuji? Terjawab atau tidak? Kalau tak terjawab juga, tanya ulama, tanya mufti, tanya mantan menteri agama dan sebagainya, ataupun menteri agama baru, untuk dapat penjelasan. Tok Abah mana tahu. Okey, terima kasih Siti Zahra. Punya selamat. Wah, ni macam lagu J Ismail siapa nama Ismail tu, dia kata, oh Punya Jasni Ahmad.
Ya, betul, betul Jas ni. Jadi orang baik hawan pun tak kacau. Betul, insya-Allah. Ya. Muhammad Fuad kedua, Rojini Bawi, tu dia, Suraya Ali, dan yang lain. We have now 653 people in class. 653. Like dan share agar kita dapat 1K lebih sahabat-sahabat dalam kelas kita. Orang yang masuk majlis ilmu, dia masuk dalam taman syurga Allah. Every second dapat pahala bila berdoa makbul. Ya, dan Allah mudah-mudahan malaikat angkatkan ya dosa kita dan buka rezeki kita. Ya, kalau kita melangkah untuk cari ilmu, ini tak payah melangkah, buka aja laptop, buka aja gadget. Ya, kalau kita melangkah mencari ilmu, sabda Rasul, kita melangkah untuk menuju ke syurga. Masya-Allah, subhanallah, Allah Akbar. Ya, so Azanur, Long Arbi, ya, Nur Hayati, Zarimah Muhammad, siapa ni? Anita Rabika, Rabati Awang Rabika. Amalin Sony pun dah ada, alhamdulillah. Ya, Zarimah Muhammad tidak sebut, Siti Azira Abdul Raub, ya. Hafizatul, Zulkarnain Aziz, Sa'dia Muhammad, Fazli Harun, Hashim, Mami Debab, Mami Debab. bukan tahu, seronok. Anita Halim kan kata, "Kita tahu kan kita Debab," kata Dayang Carriage, Wan Ida, ya, dan yang lainnya. Okey, 689. Baik, Tobah start ya. Bukan start lah. Kita Tobah sambung. Dah start lama dah. Kita sambung lagi. Ya. Dan Tobah pernah sebut banyak kali dulu, sekarang ulang balik ya. Sebab kita kena ulang dari masa ke masa. Orang pandai belajar dari kesilapan dirinya. Ini kita cara nak membesarkan kapal ataupun bahtera kita. Orang yang pandai belajar daripada kesilapan sendiri. Dia tergantung lantas tengadah. Itu orang pandai. Buat silap terus berubah, terus belajar dari kesilapan ataupun kelalaiannya. Tetapi orang bijaksana, sebab dia tahu umur dia tak panjang, dia tak mampu untuk mengalami semua situasi untuk dapat belajar dari pengalaman, maka dia belajar dari pengalaman orang lain. Nampak? If you want to experience everything in this life, you got to live 1,000 years to be an experienced person. Awak kena hidup 1,000 tahun, 2,000 tahun baru dapat pengalaman yang banyak. Sebab kalau kita nak belajar dari pengalaman sendiri, awak kena hidup 1,000 tahun. Tapi kita hidup 60 tahun, 70 tahun. Sabda Rasul. Ya, umat Nabi, umatku akan hidup 60 hingga 70 tahun. Jadi, jadilah orang bukan pandai, bijaksana. Orang pandai belajar daripada pengalaman dan kesilapan sendiri. Orang bijaksana belajar dari kesilapan dan pengalaman orang lain. Itu sebabnya tak malam Tobah akan surf internet, cari pengalaman orang bijak pandai untuk Tobah timba. Tobah dah 70, ya, entah esok lusa meninggal. Jadi masa bila nak mengalami lagi pengalaman-pengalaman yang luar biasa. Itu sebabnya based on all this, Tobah pinjam pengalaman orang lain. Ada dua pilihan dalam hidup Tobah dapat, ya, satu rumusan. Ada dua pilihan dalam kehidupan. Kita dipengaruhi oleh persekitaran. Jadi orang yang macam mangsa, victim. Awak dipengaruhi oleh persekitaran, dikawal oleh persekitaran. Atau kita jadi the master. Kita mempengaruhi perubahan dalam persekitaran. Kita merangsang perubahan. Orang biasa-biasa masuk dalam kumpulan, dia akan ikut adat ataupun perlakuan orang dalam kumpulan. Orang yang luar biasa masuk dalam satu kumpulan, orang dalam kumpulan ikut perangai dia, ikut nasihat dia. Ataupun dia berdoa untuk ahli kumpulannya berubah kepada norma baru. Itu sebenarnya Allah bagi kita pandemik untuk jadi orang yang lebih bijaksana, sebab berubah ke arah norma baru, ke arah benda baru. Ya. So orang yang berjaya beruntung hari ini lebih baik daripada semalam. Norma baru lah tu. Ya. Nabi bersabda tu. Jadi jom kita berubah. Jangan bandingkan diri kita dengan orang lain. Bandingkan diri kita hari ini dengan yang semalam. Dan make sure anda dan Tok Abah keep on changing positively. Our today always better than yesterday. We are on the right track towards, kata orang tu, jadi hamba yang Allah redha. Amin ya rabbal alamin. Okey. Nah, kita terus pergi kepada isu kita. Bagaimana nak membesarkan bahtera agar dapat melayari, mengharungi gelombang kehidupan yang mungkin kecil, mungkin besar, mungkin tenang. Hidup lautan ini mungkin bergelora, lautan kehidupannya mungkin tenang, mungkin bergelora. Jadi untuk mengharungi lautan yang mungkin bergelora, kita pastikan bahtera kita besar, solid, stabil, kukuh. Jadi insyaAllah gelora besar mana pun,
kita mudah-mudahan selamat dan dapatlah berlayar sampai ke pelabuhan. Pelabuhan itu ialah bila kita meninggal dunia. Sebab hidup adalah satu perjalanan berakhir dengan kematian. Ya, destinasi kita ialah akhirnya matilah. Jadi jangan kata aku dah okey. Belum, sebelum awak mati, sebelum anda dan Tok Abang meninggal dunia, jangan kata aku dah okey. Sebab nak baiki diri bukan satu destinasi tapi satu perjalanan. We are all work in progress. Berapa ribu kali Tok Abang dah sebut. We are all work in progress. Langkah pertama untuk membesarkan bahtera kita ialah dengan menerima hakikat aku tak sempurna, aku banyak silap, aku banyak dosa, aku banyak kejahilan. Ya, itu langkah asas untuk kita membesarkan bahtera kehidupan untuk dapat melayari gelora ataupun lautan kehidupan yang amat mencabar. Okey. Alright. So langkah pertama untuk membesarkan bahtera ataupun kapal kita supaya dapatlah kita berlayar dalam lautan kehidupan dengan aman, damai. Tidaklah pening kepala mabuk-mabuk laut. Tok Abah ada potensi mabuk laut, ya. Sebab my sense of balance is very sensitive. Maklumlah geng Faraen kan, dia kita gymnas masa muda-muda dulu. Orang ramai tak percaya. Padahal kamsa gymnas. Body macam itu gila. Aduh, kesian, ya. Kesian Tok Abah, ya. Dia kata kita tak ada potensi, tak ada bakat, tak ada gaya, ya. Dia tak tahu kita gymnas dulu. Ya, okey. So adik-adik, anak-anak, subhanallah, ya. Tok Abah tengok Cok Abah punya catatan, kan dia lari terus ke nombor 4. Di mana nombor 1 hingga nombor 3? Dia lari ke mana? So Tok Abah kena check balik kemudian. Baik, ya, jadi apakah tips putus kita pagi ni untuk memastikan, untuk membesarkan bahtera kita agar dapat melayari lautan kehidupan? Pertama, of course lah, ya, kita sentiasa programkan otak kita untuk jadi orang baru, agar kita jadi orang yang mampu menghadapi sebarang cabaran, ya. Doa, dalam doa kita lepas solat, ya Allah, jadikan aku orang yang aman, orang yang tenang, berikan aku ilham, berikan aku inspirasi untuk dapat mengharungi semua ujian Kau, ya Allah, ya. Sebab kata ulama, jangan minta diringankan ujian, minta dikuatkan semangat, minta dikuatkan keimanan, minta dikuatkan pemikiran dan kreativiti kita untuk menangani masalah. Jangan minta dikurangkan masalah, sebab Allah tahu, ya, berapa banyak nak uji kita. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Dah sebut ribu-ribu kali. Allah takkan uji kita melampaui batas, ikut kemampuan kita. So awak pula sibuk nak menegur Allah. Oh ya Allah, ya Allah, bukanlah oi. Ya Allah, janganlah bagi aku ujian yang berat, ya. Ringankanlah ujian Kau kepada aku. Macamlah Allah tak tahu. Macamlah Allah bukan Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Mengetahui, Maha Melihat, Maha Mendengar, Maha semualah 99 sifat yang wajib kita tahu. Jadi betul kata ulama, Tok Abah setuju sangat. Jangan berdoa untuk minta dikecilkan, diringankan ujian. Berdoalah untuk dibesarkan kita punya semangat, ditingkatkan kreativiti, disehatkan badan kita, dikuatkan iman kita, dibesarkan ilham kita, kreativiti kita untuk menangani sebarang masalah. Langkah pertama untuk membesarkan bahtera, bukan ombak yang besar, perahu kita yang kecil. Jadi untuk membesarkan kapal kita, kena lebih sehat, lebih kreatif, lebih mantap iman, lebih mantap semangat, tidak koyak semangat, tidak koyak iman, tidak koyak motivasi. Gitu. Satu. Ya. Dan nombor 2, rupanya bahtera itu akan jadi mantap bila bahtera itu ada orang yang hebat, ada kapten yang mahir, ada kru ataupun kru apa, ya, ada sailors, ada awak-awak, ada serang. Serang ni semua jawatan-jawatan dalam kapal, ya. Serang ada apa lagi, ya, jawatan-jawatan dalamnya. Tak ingatlah, Tok Abah tak ingat, ya. Apa nama, jawatan-jawatan dalam Navy. Ada Lashkar, ada apanya, Admiral, ada juragan kalau kapal biasa, ya. Ada awak-awak, ya, dan sebagainya. 831 orang dalam kelas.
Please like dan share. Beritahu kawan-kawan ya dalam WhatsApp group kita. Oi, Tok Abah dah 15 minit ya, 16 minit dalam apa ni buat FB live. Masih masa lagi. Topik important ni, bagaimana nak besarkan bahtera kehidupan untuk dapat melayari ya cabaran dan mehnah ya gelombang dalam apa nama perjalanan kita ke syurga. Yusrina Muhammad Yusof ya. Terima kasih Lita Balita ya, Surjani Abdullah, Azina Arsyad dan yang lainnya ya. Syarudin Haji Cik Harun ya, Nuri lepas tu Lina Ahmad. Lina Ahmad pun dah ada. Okey. So wadah kepada kebahagiaan, wadah kepada keimanan, wadah kepada ilmu, wadah kepada ketenangan. Untuk dapat membesarkan kapal, kita kena tenangkan diri. Ya. Wadahnya apa? Qalbu. Seketul daging kalau bersih, satu badan akan sihat. So wadah kepada keimanan, keberkatan, semangat, ilmu, kejayaan, kecemerlangan. Wadahnya apa? The container apa? What is the container? Your heart. Your heart, the container of all the excellence in the world. Bila seketul daging itu bersih, satu badan akan sehat, selamat, cemerlang duniawi dan ukhrawi. Ya, dan qalbu itu sebagai magnet yang akan menarik kehebatan, kecemerlangan dan solusi kepada semua permasalahan. So, murnikan hati, bersihkan hati, cantikkan hati, maka tak salahlah yang Tok Abah dah 1000 kali ulang ya, nasihat daripada Hasan Basri untuk membesarkan kapal kehidupan awak, bahtera kehidupan untuk dapat melayari ya, kata tu lautan dan cabaran dalam kehidupan yang penuh mencabar ini, especially dalam pandemik, dengan murnikan hati. Seketul daging kalau hebat ya, maka apa nama kata tu semua masalah selesai. Jadi untuk membesarkan apa nama kata bahtera kita, murnikan hati dengan istighfar, solat taubat, istighfar, sedekah subuh, baca Quran, sedekah subuh, baca Quran, istighfar, minta maaf, maafkan orang ya, dan rentetan perkara-perkara biasa dalam pemurnian jiwa, pemurnian qalbu. Dan kita pun 2-3 hari lepas dah puasa Tasu'a, puasa Ashura ya, disambung dengan puasa Jumaat. Ada ke puasa Jumaat dalam Muharram? Bukan puasa Jumaat, sebab hari Ashura, hari Khamis, Nabi pesan jangan puasa cuma 10 Muharram. Boleh tak boleh ke? Bolehlah kalau tak mampu. Tapi kalau kita puasa 10 Muharram sahaja dan memang niat gitu, takut-takut sama macam orang Yahudi. Sebab orang Yahudi pun berpuasa pada 10 Muharram. Jadi untuk membezakan daripada orang Yahudi, kata ulama, guru-guru kita, puasalah 9 Muharram hari Tasu'a, ataupun ada hal 10 Muharram kita puasa hari Ashura, hari Khamis, maka hari Jumaat kita puasa juga. Ada sahabat kata ini puasa sambung daripada Ashura semalam. Ada seorang pula jawab, mana ada puasa sambungan Ashura? Tak pernah dengar pun hadis. Allahu Akbar. Kalau kita, bak kata seorang profesor, bila kamu senyap, aku sangka kau bodoh. Bila kau mula bersuara, confirm kau memang bodoh. Janganlah kita komen untuk mempamerkan kebodohan. Bertanya tak apa. Minta maaf, saya nak bertanya. Adakah puasa sambung Ashura? Tak tahu tak apa, tanya. It's okay. There is no stupid question. Of course, there are many stupid answers. There is no stupid question. Tidak ada soalan yang bodoh. Awak bertanya sebab tak tahu. Awak bukan bodoh. Awak jahil. Bukan bodoh. So, itu sebabnya Tok Abah tengok je alang kau ni tak tahu, jangan komen. Ya. Apa ni menyesatkan puasa sambung Ashura? Mana ada puasa? Maksudnya ialah jangan puasa cuma 1 hari, 10 Ashura. Lebih afdal puasa 2 hari. Sama ada 9, 10 Muharram. Kalau tak mampu, 10, 11 Muharram. Gitulah maksudnya puasa sambung Ashura tu, maksudnya yang Tok Abah faham daripada para ustaz, ustazah yang mengajar. Wallahu a'lam. Rujuk mereka ya. Gitu. So ingat ya. Tidak pasti jangan kongsi. Ya. Kongsi fakta bukan dusta. Tok tengok kat TV malam tadi ya. Kongsi fakta bukan dusta. Tak pasti jangan kongsi ya. Kalau tak tahu ya, janganlah buat pandai. Kalau tak tahu jangan beritahu orang. Ingat pesan Profesor Tok Abah cakap tadi tu, when you are silent, I thought you are stupid. But when you open your mouth,
to speak, yes, I am very confirm, I am very certain that you are really stupid. Itu sebabnya jangan cakap yang boleh sabotage diri kita. Tak tahu bertanya tak mengapa, tapi jangan buat-buat tahu dan buat hukum ya, ataupun berikan komen. Allah, ramai sangat orang yang sekarang bagi komen yang kadang kesian sangat. Lepas tu dah tahu dia silap, tak nak minta maaf pula tu, 2 kali goblok, 2 kali goblok. Dah lah dia buat silap, lepas tu dah jelas dia silap dan dia tahu dia silap, tak nak minta maaf. Alamak, sombongnya. Ini namanya bodoh sombong. Dah lah bodoh sombong pula. Jangan marah ya. Ni Tok Abah pesan pada diri Tok Abah. Ya, Tok Abah takkan komen. Ya, orang kalau tak tahu, tak pasti jangan komen. Sebab orang tanya apa-apa, minta maaf saya tak cukup maklumat. Saya tak cukup maklumat, minta maaf saya tak tahu. Ya, tolong tanya pada orang yang tahu. Tanya pihak polis. Dia mereka buat kaji. So, murnikan hati kita, wadah kepada segala kehebatan, semangat, motivasi, kecemerlangan dan jadi magnet untuk kejayaan, untuk membesarkan bahtera kehidupan ialah dengan memurnikan hati kita. Sebab Tok Abah sebut selalu, hati bersih tarik sehat. Dibuktikan oleh hadis, dibuktikan oleh sains, psychosomatic. The state of your mind will influence the state of your body. Bila otak kita negatif, badan kita mudah sakit, mudah sengsara. Psychosomatic dia punya terminologi. Semalam pun Tok Abah sebalik kat internet apa maksud psychosomatic yang Tok Abah dah mula pakai 30 tahun yang lalu. Dapat balik ilmu baru, refresh lah, revision. Jadi betul lah ya, situasi pemikiran kita. Sebenarnya orang yang marah-marah, ya, dia akan mudah pening, mudah sakit perut. Ni psychosomatic punya argument lah. Sebab bila kita marah-marah, badan kita merembeskan toksin atau racun. Jadi perut kita meragam, kepala kita jadi pening. So jangan marah-marah, banyak istighfar, banyak bersangka baik, awak akan sihat. Ya, insya-Allah. Psychosomatic. Google lah untuk dapat penjelasan. Ya, Tok Abah tak sempat lah ambil. Hati bersih tarik sihat, confirm. Elopati buktikan, Rasulullah SAW menyatakan. Ya, mana pula hati bersih sihat? Mana Nabi cakap? Mana hadisnya? Ustaz, guru Tok Abah Piu Salman kata, hal fiqh, jangan sibuk minta apa hadis, apa nas. Nas tu untuk hukum, untuk belajar tauhid kena ada nas. Tak boleh agak-agak, tak boleh ada kontroversi, tak ada polemik, tak boleh ada khilaf. Tapi kalau dalam fiqh, ya kadang tak perlu nas. Maksud mungkin tak perlulah kita berdasarkan pada Quran dan hadis. Ya, ijma' ulama boleh, qiyas boleh. Untuk hukum fiqh, kata Piu Salman mengajar kami. Kan cantik. Jadi siapa yang nak ilmu ni, pergilah berguru dengan Ustaz, contohnya Piu Salman. Ada link tu yang Tok Abah buka, bagaimana nak join kelas-kelas Piu Salman. Dia ada 5, 6, 7 kelas. Sangat bagus, sangat seronok, sangat santai dan menguja dan membuka minda. Tok Abah umur 70 pun excited, awak yang umur 17 pasti akan lebih excited. Alright ya. So, hati bersih jadi magnet menarik sihat. Hati bersih akan jadi magnet menarik rezeki. Hati bersih akan menarik sayang. Hati bersih menarik hidayah atau ilham. Barulah bahtera kita besar. Kapal kecil maksudnya semangat yang kecil, pemikiran yang kecil, tak kreatif, iman yang tipis. Itu maksud perahu kecil. Bahtera besar, badan kita sehat, ya, pintu rezeki terbuka, ya, penuh kasih sayang, ilham banyak, iman mantap. Apa kita punya bahtera besar untuk dapat melayari kata tu lautan kehidupan. Kita bermetafora lah ya. Kita bermetafora pagi ni insya-Allah. Alright? Okey. Jadi untuk membesarkan lagi bahtera kita, di samping betulkan wadahnya iaitu kolbu, ialah dengan membuat pelaburan diri. Pelaburan diri tu kata para ulama pada guru ialah cari ilmu baru. Cari ilmu. Sebab kita Imam Syafi'i, untuk cari ilmu ada 5 syarat. Tak apa, tak ingat semua. Untuk cari ilmu ada 5 syarat. Pertama, kita ada kena niat keazaman untuk cari ilmu. Keduanya ada guru yang yang baiklah, guru yang berwibawa. Ketiganya kita ada semangat iltizam sungguh-sungguh. Keempat, ada modal untuk melabur. Nak belajar kena pakai duit. Ya, tu sebanyak orang dulu belajar, dia tak ada duit, dia bagi khidmat. Dia carikan kayu, ambilkan air, dia buat khidmat kepada gurunya untuk bayaran kepada ilmu yang nak ditimba. Orang dulu dia carikan kayu api,
Cari kayu api bukan senang. Masuk hutan tahu. Jumpa rimau dulu. Kena jumpa ular sawa dulu. Zaman dulu. Kau ingat senang ke? Alah, cari kayu api. Aku boleh order pakai Grab. Kau jangan buat pasal. Kau jangan buat pasal. Ya. Itu sebabnya buat pelaburan untuk baiki diri. Itu sebabnya Tok Abah kata, ini Tok Abah cakap lah ya, more learning to get more meaning, to get more earning, and to have real living. Itu Tok Abah punya quotation lah kononnya. Mungkin pinjam dari orang lain, Tok Abah tak pasti. Ya, tapi when you start investing in yourself, cari ilmu, ya, kita akan membaiki diri dengan ilmu, kita akan have more learning, akan dapat ilmu baru. More meaning, akan dapat maksud hidup kita. Mungkin kita akan bertemu dengan kita true calling. More earning, mungkin dapat pendapatan lebih. Ataupun kau tak more earning mean, pendapatan dapat pahala lebih, dapat kawan ramai, dapat networking, ya. More earning, and of course real living, barulah hidup yang sebenar, barulah hidup kita lebih bermakna. Khairunas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia yang paling banyak memberi manfaat pada orang lain. Jadi macam mana nak bagi manfaat dan maksud hidup kita kalau kita tak ada ilmu? Dan untuk dapat ilmu kena ada pelaburan. That's why ni ambil kesempatan. Tok Abah ambil kesempatan. So pada 25 Ogos, Tok Abah akan buat webinar. Bagaimana nak mengurus stres dengan cara yang magical. Tok Abah dah submit nota pada Cik Nur Rashikin yang jaga program ni semalam. Tok Abah dah repair, dah update dia, dapat lagi mutiara kata yang kau punya. Ada dalam 20 mutiara kata yang Tok Abah pun seronok, ya. Tok Abah excited. Lepas tu Tok Abah ada 10 strategi, sebenarnya 12 strategi menangani stres dan 61 tips. Dalam 61 tips tu Tok Abah dah kutip sejak 20 tahun yang lepas, 30 tahun lepas. Tok Abah repair, buang yang dah lama, tukar yang baru, tapi maintain 61. Sebab masa dapat idea tu umur Tok Abah 61 kot. Tak ada, bukan. Dapat idea tu umur 50. Bukan, umur 40. Masa muda-muda belia 30 tahun yang lepas. Untuk buat program kata mengurus stres. Sebab masa muda dulu Tok Abah memang sangat stres. Sekarang alhamdulillah kurang stres. Sebab kalau tak stres, orang gila. Orang gila tak stres. So Tok Abah belum gila sangat, so Tok Abah stres. Tapi stresnya di tahap, bak kata Dr. Hassan homeopati, pada tahap baby yang mengantuk, baby yang lapar, baby yang basah diaper, baby yang nak tidur, kan meragam stres. Macam cucu Tok Abah kalau nak tidur dia meragam menangis. Macam itulah stres Tok Abah rupanya. 50% level. Alhamdulillah. So I want to share that experience. I want to share that tips and knowledge with you guys. Dan untuk mereka yang pernah ikut program Tok Abah, mereka kata memang betul. Saya lebih tenang. Alhamdulillah, saya lebih kata untuk dapat kawal emosi saya. Ya, jadi taklah sampai kemurungan, anxiety and all those, maaf ya, nonsense. Nonsense because kita gagal untuk mengurus diri. Ingat, semua solusi kepada masalah diri kita ada dalam diri kita. Ni kata ulama ya, Tok Abah pinjam. Semua jawapan kepada semua masalah kita ada dalam diri kita. Mana dia? Seketul daging kalau bersih akan selesai semua masalah, akan sehat satu badan, akan cemerlang satu badan. Nampak? Seketul daging kalau bersih. Jadi janganlah terperanjat bila Tok Abah ulang kali ke 1000 ya. Untuk anda yang baru dengar dah 1000 kali ni ya. Untuk semua masalah yang kita hadapi, taubat, solat, taubat, istighfar, minta maaf, maafkan orang. Campur pula dengan sedekah subuh, wow. Campur pula dengan baca Quran, wow. Campur pula dengan sunat, puasa sunat, Masya Allah, Subhanallah, Allahu Akbar. Ya, dan zikir-zikir, anda akan tenang. Ala bizikrillahi tatmainul qulub. Alright? Okay, ya. So itu cara kedua untuk membesarkan bahtera. 968 dalam kelas. Come on, make it 1K. Make it 1K, come on. Beritahu kawan-kawan lain. Like dan share. Beritahu sahabat-sahabat. Ya. Kata, oi kawan-kawan, oi. Apa tidur je. Ya. So, jom kita datang ke. Ya. So, dalam masa kita membuat pelaburan diri itu, kita akan nampak ya satu hakikat. Tok Abah sebut pada anak Tok Abah. Ya, anak Tok Abah selalu bertanya, anak nombor 2 katanya, Cakir tak pastilah apa nak buat, ya, apa nak buat, bagaimana nak mengembangkan diri. Tok Abah kata, please understand your true calling. Ya, how to know your true calling? Banyak cara. True calling ni ialah kenapa Allah cipta aku. Allah cipta aku ni untuk apa?
untuk jadi aset, untuk jadi pemimpin. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyati. Itu hadis, satu hadis untuk hari ini punya perkongsian ialah semua orang adalah pemimpin dan kita bertanggungjawab, akan dipertanggungjawabkan ke atas kepemimpinan kita. That was the hadis for today yang Tok Abah dah share dalam Tok Abah punya Instagram dan untuk Telegram dan juga dalam Facebook. Tok Abah dah share hari ni satu hari satu hadis. So kita nak cari kita true calling. Apa cara nak cari true calling kita? Kenapa Tuhan cipta aku? Adakah aku Tuhan cipta untuk jadi cikgu? Itu true calling. Adakah aku dicipta oleh Tuhan, oleh Allah untuk jadi perawat? Jadi doktor, jadi nurse, jadi terapis, jadi psikiatris, jadi doktor pakar, jadi tukang urut, jadi perawat, mungkin jadi seorang ustaz, jadi ulama yang dapat memberi nasihat. Itu orang yang merawat. Adakah aku dicipta oleh Allah untuk membina? Jadi arkitek, jadi kontraktor, jadi innovator, bukan innovator, jadi renovator, nak renovate rumah dan sebagainya. Jadi apakah true calling anda? Mungkin awak Allah cipta untuk jadi tukang gunting yang terbaik dalam dia. Tukang gunting? Oi, jangan main-main. Anak Tok Abah gunting rambut dengan ada servis RM900 sekali. Bukan gunting rambut lah, ni bukan gunting rambut. Dia pergi spa, salon. Tok Abah pun dekat nak pitam dengan RM900 gunting rambut. Bukan, itu dia ada buat bonding lah, bukan. Dia apa benda ni? Dia punya proses tu pun tak ingat. RM900. Lebih kurang dalam 1 jam lah kot. 1 jam punya proses rambut dan sebagainya. Potonglah itu bukan keratin, entah apa benda dia buat. RM900 dia punya bil. Kau kata apa? Jadi tukang gunting. Ada orang dia jadi makeup artist, orang selebriti. Dia bisik kat Tok Abah, sekali saya buat makeup artist untuk Fulan binti Fulan, Fulanah binti Fulan, saya dibayar 3,000 sekali buat makeup untuk show. Dia bukan makeup saja, tak apa benda lagi RM3,000 dia punya bayaran. Macam berapa jam? Adalah dalam 1 jam setengah kot. Dia punya effort tu 1 jam setengah punya effort. RM3,000. Oi, itu gaji sebulan untuk ramai orang. Ramai orang tak dapat pun gaji RM3,000 sebulan. Sekali make upkan artis. Tu make up artis tu bisik kat Tok Abah lah. Bukan bisik lah, bagi tahulah. Kalau bisik tu kan dekat kat telinga Tok Abah. Kau kata, ni dah lain macam pelakon sana ni. Bisik-bisik dengan perempuan. Ingat, jangan lupa make up artis bukan mesti perempuan Ramai make up artis yang hebat-hebat adalah lelaki. Kau jangan fikir yang perempuan saja. Kadang-kadang kita fikir, tukang masak mestilah laki-laki. Tak, ada juga tukang masak perempuan. Tapi kebanyakannya laki-laki chef. Aminah Kunjiru, terima kasih. Maisiah, Salmi, Siti Azira Abdul Rauf, dah sebut tadi pun. Puan Hamiyah dan yang lainnya. Okey. Baik, let's continue. So before that, so Tok Abah sebutkan balik, ada content pin link apa kat atas sekali content pin. Satu, Tok Abah punya webinar pada 25 Ogos, mengurus stres dengan cara yang magical semasa pandemik, berbaloi seronok, praktikal dan akan mudah-mudahan membantu anda mengubah diri anda. Siapa mengubah diri awak? Awak sendiri, bukan Tok Abah. Tok Abah cuma facilitate, cuma memberikan nasihat, memberikan tips, memberikan pandangan, memberikan kongsi pengalaman, perkongsian, tapi anda yang motivate diri untuk berubah dan mengurus stres anda ke arah yang kurang stres, bahagia, lebih kata untuk bermanfaat, berguna dan mudah-mudahan dapat kapal yang lebih besar dalam melayani kata orang lautan kehidupan. Allahumma salli ala Muhammad. Come to my webinar 25 Ogos, berbaloi insya-Allah. Dah masa dah singkat ni. Hari ni hari Sabtu. So Senin, Selasa masih boleh sebab Rabu is our webinar. Dah beratur-ratur dah register seronok sangat. Tok Abah excited. Dan link kedua untuk senarai buku-buku dan link ketiga kat konten atas ialah penaja webinar kita hari ni premium chocolate.
ya, minuman perisa coklat, yang ada kopi hijau, yang ada bahan untuk melawaskan perut, yang mengenyangkan, jadi kita kurang makan, dan mudah-mudahan jadi pencetus untuk mengubah kita punya amalan kehidupan ke arah positif. Bila amalan kehidupan berubah, kita akan lebih sihat. Bukan kopi buat kita sihat, amalan kehidupan yang sihat buat kita sihat, ya. And this become the precursor, jadi pencetus, ya. Get it? Memang lazat, memang berbaloi. Tok Abah pun pagi. Ni Tok Abah baru minum, ya. Pagi-pagi kita start dengan premium cokolate. Sedap, lazat dan berkhasiat. Jom minum secawan, pasti tertawan. Jadikan koko cokolate ni, premium ni, untuk jadi pencetus perubahan kehidupan yang lebih, amalan hidup yang sihat, insya-Allah. Okey. Oh ya, Tok Abah juga akan buat satu program, ya. Tak ingat berapa, 23 kot. 23 bukan. Ya. 30. 30 Ogos, Ogos tak salah Tok Abah, ialah mengenal peribadi melalui fizikal. Ini pun jarang Tok Abah mengajar, ya. Kalau buat pun sikit-sikit saja, tapi Tok Abah akan terangkan dalam satu seminar selama lebih kurang 1 jam lebih, ya. So insya-Allah berbaloi. Pun seronok tu. Tok Abah sangka mungkin ada link juga kat atas tu. Check, ya. Kalau tak ada, kita bagi kemudian. Okey. Tambah sikit lagi, ya. 9.5 tu dah kurang sikit, ya. Ada orang keluar dah. Okey, tak apa. Nak pergi pasar, nak buat breakfast, nak pergi toilet, ya. Okey, so kenal pasti true calling. Satu lagi, bila kita redha, bersangka baik dan bersyukur. Jangan tunggu bahagia baru bersyukur. Bersyukurlah, awak akan lebih berbahagia. Bersyukurlah, awak pasti bahagia. Dan Tok Abah dah selalu sebut ujung-ujung ni, barang siapa bersyukur pagi-pagi, maka sepanjang hari Allah akan bagi sebab dan sebab dan sebab untuk terus bersyukur forever. Kenapa Tok Abah cakap begitu? Sebab Allah berfirman, la in syakartum la azidannakum. Barang siapa bersyukur, aku akan tambah nikmat. Allah kata, firman Allah. So, Tok Abah pun buat rumusan, bila kamu bersyukur, Allah akan bagi sebab dan sebab dan sebab. Keep on. Sebab untuk terus bersyukur. Wala in kafartum inna azabi syadid. Barang siapa yang kufur nikmat, tak bersyukur, mengeluh, komplain, dia Allah akan bagi awak seksaan yang lebih pedih, ya, yang pedih. Artinya awak akan sengsara. Itu sebabnya semalam orang bertanya, soalan sangat bagus. Ada orang kata this is toxic positivity. Oh, sedap. Yang bertanya pun seorang pensyarah, ya, daripada Fakulti Undang-Undang UKM. Tok Abah, saya pernah terbaca, dia pensyarah profesor je. Saya terbaca tentang toxic positivity. Kita memang bersangka baik, kita positif, tapi seolah kita fokus pada positif, tapi masalah kita makin lama makin menghantui hidup kita. Macam mana nak mengatasi masalah toxic positivity? Wow, nasib baik Tok Abah dah biasa baca konsep tu. Jadi taklah apa-apa terpitam bila dengar soalan tu. Saya kata bagus, soalan tu sangat baik dan memang benar. Ya, kalau kita kata sweep the problem under the carpet, just ignore the problem, it may become cancerous. Itu toxic positivity. Tapi yang Tok Abah sebut tadi apa? Kita overhaul diri kita secara 360. Ya, betulkan hati, betulkan niat, betulkan sikap, betulkan tindakan, betulkan perhubungan, betulkan diet, betulkan cara tidur, betulkan everything, ikut sunnah dan sebagainya. Tok Abah sebut apa? 360 changes. Dan fokus pada solution. Barulah kita tak akan mengalami negative toxicity. Sebab your current problem is because of the current you, the current heart, the current mental attitude paradigm, the current action, the current communications, and so on and so forth. So change that accordingly. So kita ubah diri kita, insya-Allah kita tak akan mengalami negative toxicity atau positive toxicity. Positif pun boleh meracuni kehidupan. Yalah, kita bersangka baik kena tipu. Kita bersangka baik lantas kena tipu. Pernah berlaku tak? Biasa. Sebab awak tak doakan orang lain. Awak tak doakan orang lain, awak tak maafkan orang lain, awak tak hantar gelombang positif, maka orang lain akan, itulah dia, pijak awak, tipu awak, sabotaj awak. Bukan awak berubah jadi baik saja, awak doakan orang lain pun jadi baik. Jadi awak tidak akan kena kacau, tak akan kena tipu. Nampak tak? Gitu. Itu yang Tok Abah maksudkan dengan 360 transformation diri. Maka mudah-mudahan awak tidak akan mengalami
apa nama, positive toxicity, insyaAllah. That was a good question yesterday, dalam sesi bersama Fakulti Undang-Undang UKM. Tok Bak seronok dengan Profesor Dr. Nazura, dia punya dekan, dengan Profesor Dr. Dr. Hanim, dia punya timbalan, dan kuncu-kuncu mereka. Geng mereka adalah lebih kurang 100 orang semalam, student and juga staff. I was very excited yesterday dengan program bagaimana untuk mengurus emosi dan juga menguatkan kesihatan mental. 2 tahun lepas, 2000, setahun lebih lah. Before pandemic, 40% orang Malaysia ada masalah mental. Mana punya statistik ni? Daripada Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM. 40% of our population ada masalah tekanan mental. Bukan gila tapi daripada suatu negara ni, daripada 40 tu, 11% adalah orang yang ada masalah mental. Itu kena pergi ke psikiatri lah. 11.2%. Dan didapati pula ibu tunggal pun tak sengsara. Orang bercerai pun tak, orang bercerai teruk juga stres 13%. Orang bujang dengan orang bercerai sama masalahnya. Yang kurang ialah balu kurang sebab kematian suami. Lepas tu orang yang berumah tangga cuma lebih kurang 10% saja yang ada masalah tekanan mental, 10%. Kalau orang bujang tinggi, so jangan bujang lah, lama-lama dah cukup umur berumah tangga. Itu semalam punya sharing Okey. So jom kita sentiasa redha dan bersangka baik dengan Allah. Allah bertindak seperti sangkaan hamba-Nya. Siapa kata? Rasulullah SAW. Allah bertindak seperti sangkaan hamba-Nya. When you think positive, you focus on positivity, awak akan dapat positif. Tapi kena seimbang kena holistik. Bukan fikir je positif. Makan tak jaga, hubungan tak jaga, kesihatan tak jaga, skill kerja tak jaga, cuma fikir je positif. Mana boleh. Itu yang jadi positif toxicity tadi. Sebab awak cuma berfikiran positif tapi yang lain banyak tak betul. Hancur. Kita kena buat overhaul yang seimbang. Okey? Nombor tu, lepas tu last. Bagaimana nak besarkan kapal supaya kita dapat melayani ke depan. You know what? One of my professor told me, ini Profesor Tabah, Muhammad Kamsa, if you have problem, if you have big problem, bring out the baby in you. Bring out the baby in you. Bring out the baby in you. Tak apa pun terkebil-kebil. Keluarkan sifat baby dalam diri aku. Aku dah, masa tu umur Abah 33 tahun. I was doing my PhD. I was 33 years old. 32 lah, 33. Kata, bring out the baby in you, Muhammad Kamsa. Fadilah dia tak boleh sebut. Muhammad Kamsa, bring out the baby in you. Most of your problem will be resolved. Tak apa pandang dia. I got the meaning. I understand what you said, but I don't understand the implication of what you said. I understand the words. Bring out the baby. Kita faham lah apa maksudnya, keluarkan sifat baby. Tapi apa maknanya? Rupanya dia pun lukis gambar bawang. Dia lukis gambar bawang. This is red onion. Okay? Kata that looks like an onion. Tahulah shape bawang macam mana walaupun dia tak pandai melukis. Profesor ni ramai yang tak pandai melukis. Tapi you think, whatever onion, red onion, purple onion, whatever onion, what is the color of the center of the onion? Tok Abah, nasib baik Tok Abah biasa masak masa tu Masa tu masa belajar di Amerika, masa bujang biasa masak. So no matter what color the onion is, the center will be white, Prof. Correct. Muhammad Kamsa, correct. So bring out the center of the onion. So when you was baby, you are like the center of the onion. Wah, putih, bersih. And then you start kata orang tu make kata orang tu fasad, ataupun ada lapis kedua, lapis ketiga sampai lapis yang luas sekali brown onion artinya coklat. Purple onion kat luas sekali ialah warna purple lah, warna ungu. Kan ada bawang warna ungu. Jangan pula lawyer buruk. Mana ada bawang dari India semua ungu keluar tu, purple lah sebenarnya. So hidup kita ni ibarat itulah rupanya cara kita dididik, pengalaman, ilmu kita, bahkan kita pakai kadang-kadang kita
baby mana boleh berbohong, tapi awak belajar berbohong, bermuslihat, ya, mesti pandai membohong, mesti pandai temberang, nampak kan? Itu kita diajar dia. Ni kita bubuh. So, kerana sifat baik kita ditutup oleh sifat-sifat negatif atas sebab pengalaman, atas sebab didikan, atas sebab ilmu, atas sebab kawan dan sebagainya. So, buang semua, ya, buang benci, buang dendam, buang bohong, ya. Keluarkan balik sifat baby yang putih itu. Wow. Jangan kata, ini teori lah, ini tak betul lah. Barang siapa berpuasa dengan penuh ikhlas dan pengharapan pada Allah, di pagi raya, semua dosa terampun dan awak bersih macam baby. Siapa kata? Nabi kata. Siapa kata teori? Tak, it's not a theory. Ini praktikal. Barang siapa yang balik umrah yang makbul, awak balik bersih-bersih, dosa semua terampun, bersih macam baby. Dapat haji yang mabrur, awak bersih macam baby. Siapa kata awak tak boleh jadi baby balik? Siapa kata? Dan baby jatuh bangun 1000 kali tak pernah give up. Baby jatuh bangun 1000 kali tak pernah give up. Akhirnya berjalan dengan stabil dan berlari. Baby jatuh bangun 1000 kali sebelum dapat berjalan dengan stabil dan berlari. Tapi dia tak pernah give up. So, hari ini, jom kita keluarkan sifat baby. Ingat bawang. Kalau tak faham, ambil bawang merah, bawang coklat, bawang biru kundang, you belah. Tengok tengah-tengah tu, warna apa? Confirm putih. Ya, kita ni ibarat tengah-tengah bawang, ya, yang putih bersih masa kita dilahirkan. Tapi kita tutup sifat-sifat baik dengan sifat-sifat negatif, sifat-sifat mazmumah. Jadi perahu kita jadi kecil, kena ombak sikit, karam. Hari ini, besarkan kapal kita, bahtera kita untuk melayari gelombang kehidupan dengan lebih mantap, dengan lebih stabil, dengan lebih berjaya insyaAllah. Alright? So itu dia penama perkongsian kita pada hari ini. Tuan Abah seronok sangat dapat bersama anda. Ya, tak sampai 1K tapi alhamdulillah lebih daripada 900. Baguslah tu untuk Sabtu. Ya, mudah-mudahan kita semua dirahmati Allah. Tuan Abah doakan anda semua, ya. Allah rahmati, kita bahagia bersama keluarga, dapat melakukan yang terbaik, dan doakan Tuan Abah sekeluarga juga dilindungi daripada semua mara bahaya penyakit dan wabak dan sebagainya. We move on sama-sama, ya. Kita doakan kawan dalam senyap, malaikat aminkan dan doakan kita. So let's go, ya. So let's go. Leni, Nadira, terima kasih. Lina Ahmad, ya. Zainab Hasan tadi, terima kasih, ya. Mudah-mudahan kita semua dirahmati Allah, ya. So Tuan Abah minta diri dulu. Ingat, ada link kat atas tu untuk webinar pada 25 Ogos. Jom urus stres secara magical. Cepat-cepat daftar. Masa dah makin singkat, pasti berbaloi. InsyaAllah anda akan jadi orang baru dengan usaha anda, dengan bimbingan Tuan Abah. Tuan Abah cuma facilitate. Dan of course, ya, dapatkan minuman yang sangat lazat dan sehat, ya. Minum secawan pasti tertawan, ya. Premium Chocolate yang membawa FB kita pagi ni, menaja FB kita pagi ni, ya. Ada link ke atas tu. Get it. You won't regret. Memang akan jadi pencetus kepada perubahan yang lebih positif insya-Allah. Up to you. Ya, okay. So terima kasih Nisa, terima kasih Non Rida, terima kasih Litaba, Lina Ahmad dan sebagainya, ya. Okey. Panjang umur, jumpa lagi. Ila liqa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.